Yana? Ha? Lalu kok lalu kok ubah rapi baca doa juga. Doa kan apa nak baca? Ya doa-doa ni doa minta ampun. Ah tu dia orang mati hubungan dia doa minta ampun ni. Rabbana ufir lana. Ah tu doa dia. Sebab tu ada puji kepada kita orang hidup doa doa bagi orang yang mati dah. Rabbana ufir lana wali ikhwanina. Ya Allah ampunilah-Mu bagi kami dan bagi saudara kami yang telah beriman dulu pada kami. Maka ni dia mati tak kupu habis dah. Dia panggil. Nah, bila tahu kata dia mati tak kupu, tak boleh dah haram. Ada masa hidup boleh kita doa dengan minta ampun, tapi dengan makna macam mana? Doa minta ampun dengan mana? Ya Allah, hidayahlah ke dia, buka ke dia tu beriman, lepas tu maafkanlah ke dia. Maknalah tu. Nah, ada apabila mati dah, tak ada dah lah. Tak ada okat dah. Mati dah tak kupu habis. Ha, tak boleh lah. Nah, itu.